4 jam eh. Tangkapan kita 4 jam guys. Hai guys. Okay, kita jumpa lagi ya. Hari ni Ahad. Kita memancing lagi. So hari ni Sean berada di kolam pancing ikan air tawar Rawang. Botak Aqua Farming ya. So masuk sini dia ada tandas hujung. Kantin atau tempat makan-makan, kaunter kecil. Ha ni kolam dia. Ha ni. Botak Aqua Farming ya. So kolam ni disebabkan video ah, satu video yang Sean tengok. So tu sebab Sean datang lah. Dia ada kiri kanan lah. Okay, rating. Ha, so ni promosi bulanan. Okay, apa yang boleh guna, apa yang tak boleh guna, check lah di Facebook mereka. Okay, hari ni Sean bersama dengan mantap boy ya, Peter, dengan anak sifu lah, asing. So kita datang seawal pukul 8 lah. 8 pagi. Pancing 4 jam, 3 orang. So kita tengoklah keadaan memancing macam mana hari ni. Nanti kita update balik. Sekarang tengah setup. Right. Pemandangan kolam ah. Dah lama tak rasa matahari terbit dah. Biasa Sean tak bangun lagi pun sekarang baru pukul 8 lah. Banyak ikan main-main air ya. Consider ada ikan lah. Dan peraturan di sini catch and release lah. Artinya apa yang anda dapat anda kena lepas. Tetapi kalau ikan kurang daripada 3 kilo anda boleh tapau. So umpan yang kita guna kita pakai yang ni. Mantap bait punya black juice. Dan dikatakan pakai roti saja. So kita pakai jadinya lah. That's why kita beli 10 lah. 10 buku gardenia. Sini 5, sini 5. Ha, tengoklah hasilnya macam mana. Kalau ikutkan video macam power lah. Macam lah. Harap-harap begitulah. Right, nanti kita tengok hasilnya macam mana. Apa ni black juice lah. Alright. So cara dia mudah saja. Roti potong dadu. Lepas tu ini black juice, letak sajalah sikit. Mei chau lah aku kan cheng. Okay, orang-orang macam ni. Lepas tu tutup loncang. Okay. Ha, orang-orang macam ni sudah okay. Kita bersama dengan Peter ah. Kita punya mantap boy. Ha, ini Aseng ah. Ha, anak sifu Aseng ah. Ha, kita punya pancing sini. Dah. Okeylah. Taiko. Ini ya jarang-jarang boleh datang kolam air tawar punya. Dia sudah main perikanan apa laut dalam ah. Hei, ini lain kali kena ikutlah dia pergi laut mancing. A few moments later. Okay, strike. Hey, Cody lah ya, yau quan lah kodo. Msai che do gam me yong la, zao zao. Bu yong yi zhe da de la jiu ke yi liao.太牛，太牛！等下，别搞下先，搞下先，佢都未攰，佢都未攰。哇！
我要揸住个手机好难啊！ 不掂不掂，啊，OK，之后冇啦，应该。OK，可以攞，入袋。咁要攞啜落嚟咗咯，个网仔边度够啊？哎呦，first 啊，first strike，first strike，first blood。 Wait. Guys, fish on. Yang kedua. Mantap. Lai go dia, thai ju go mok ma. Oh, mantit. Kawalin. Okay, jaw mok go to. Beten dia. Yau da, mung sai da zo la, lai ya hu yo. Ngau do zo ga la. Kick do mok zo hu ji. 慢点，或者你开落去啊，好似棘到，冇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 
Patin. Mandi mandi. Coy kawah ini. Yo sai duri ayo. Tuna di kau. Oh. Okay. Asing kita serai ikan ah. Oh, ikan apa? Buat juga dia tarik. Wah, dengar drag tu. Yo. Kita layan dulu ah. Okay. Okay, ikan.
Ah, naik. Wah. Ini berapa kilo ini? Wah. Dia ngau di dia mei ya, dia bilang hai. Ah, dia chak dia siao ngau di dia mei. Monster. Wah, ada mantap ah, Sing. Mantap, mantap ah. Mau di yang yang you. Hei, plat zo ngau. Okey okey. 8.2 8 kilo lah ikan ni. Okey nah. Catch and release ah. Okey, so sebab ni catch and release ah, ikan lebih daripada 3 kilo lepas. So kita lepas lah. Ini kena lepas lah. 8 kilo sudah. Bagi bersih-bersih. Okey, bye bye ikan. Mau sei ke lah, kam dai tiu. Alright. Okay. Mantap. A few moments later. Ah, he tow ah tow hao. Ah, mari mari. Ah, ah, ah. Hold you. Okay. Okay. Hãy chỉ khen rồi. Trời cô à. À, cần gì lại trời like cô đi là hay đó. Cảm ơn mình xin nên mình cậu sập rồi. Mô xin à. Ok, strike ikan ke 4. À, yêu lại đó, yêu công phu rồi đó. Yêu công phu rồi đó. Last man, mata air gila. Pindah hai. Cun mai kau cia. Kinh xì. Ok, bắt tin. Mình ghen. Mùi lạnh ngâu à. Layan lagi. Mau naik ke dia? Saya tak tahu saya akan yang kan. Sam phân dung rồi. Mù la đi thấy đồ mù rồi là bây giờ xe gì dầu lấy dầu xấu số là xíu xíu à 30 phòng à không thuyền à. Phải xí rồi phải đi. Okey, naik ikan. Ikan keempat.
Okay, strike lagi. Ini ikan kecil lah yang tadi main-main punya. Hah? Ya, Fei Jiao Yu. Mantap. Mantap. Oh, puyu, puyu. Wah, double strike. Satu baung anak, anak baung, satu puyu. Puyu tu sudah dah tiu lah, tiu. Ah, apa anak ikan? Wah, lampam. Sau. Jin beli dah ya, chan lah. Lampam. Consider okay lah ini. Tengok ramai anak ikan. A few moments later. Okay, sudah 4 jam mas. Sekarang sudah pukul 12. So kita dah siap kemas. Ah, ini hasil kita. Jom kita lihat. Wah, mana? Okay, patin tiga. Tak larat lah ni Peter. Dia kurus. Tengok, wah, muka dia penat loh. Wah. Okey, patin ada 3, ada talapia kecil, ada lambam kecil lah. Kita tengok patin. Kita tengok patin ni lah boleh ambil ke tak boleh, sebab lebih daripada 3 kilo tak boleh ya. Ah, kita bawa pergi sana timbang. Kalau lebih kena lepas. Kalau tak boleh bawa. Okey. Hasil kita lah. Kita tengok muka dia, tengok. Wah, penat oh. Baru 10 kilo saja mah. Ayah, Peter apalah. Pada-pada loss yang saya say lah kan. Okay, timbang lah. Proses timbang ikan. Berapa? Ada batu juga oh, saya letak. Ada anak ikan, ada batu. Sama keluar dulu lah. Apa? Tambah dia. Berapa ah? 11. Dah sampai 12 lah. Ada batu mah. So bahagi 3 kilo satu. Tak cukup. Jom. Macam mana saya tak tahu lah. You punya proses macam mana. So kalau sekarang oh, you mau timbang total ikan saja. Total ikan saja. Oh, so yang ni boleh ambil tak boleh ambil? Okay, so ini 3 kilo ngam-ngam boleh ambil. Ini 3 kilo ngam-ngam, ini 2 lebih boleh. Satu lagi. Ini berat lah, ini tak boleh, ini kena tinggal sini. You tinggal sini ya. Boleh tak boleh? Sama, boleh. 3-3 boleh ambil. Alright, so kita punya habuan hari ni ya. Kita dapat tapau 3 ekor. Kalau besar dari 3 kilo, kena letak balik. Ya, ini ikan besar, kena letak balik. Okay guys, so kita dah siap lah. Memancing di kolam botak, botak aqua farm. So dapat 4 ekor yang besar, 1 dah lepas. Dan 3 yang kita tapau tadi lah, dia around 3 kilo. So dah boleh lah. Dan bos di sini ya, dia ada bagi kupon lah. So kupon ni sebenarnya dia RM40. You boleh claim di Facebook mereka lah, boleh tengok. Dia ada bagi kedai panci ikan tertentu lah. So you boleh dapatkan ini. Dia bagi RM40, you kena beli package dia 3 jam dulu. Lepas tu baru tambah ini free 2 jam. So total you bayar 3 jam, you dapat 5 jam lah macam tu. So sebab kita datang 3 orang, so dia bagi 3 kat sini. Ini boleh claim lah di tempat-tempat yang diberitahu lah. Anda bolehlah belik-belik Facebook mereka lah. So itu saja, kita nak balik sekarang. Dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa untuk like, comment dan subscribe lah. Alright, bye-bye.